hari ini, 10 Oktober 2010, istiadat Convocation pertama Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, UPNM, diadakan dengan penuh gilang gemilang di Dewan Tun Templar, Maktab Tentera Diraja, UPNM. Istiadat Convocation dimulakan dengan pemasyhuran ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Al-Watiku Billah Sultan Nizan Zainal Abidin, ibni almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah yang di-Pertuan Agong sebagai Chancellor UPNM dan istiadat penyerahan cokma kepada Tuanku Chancellor. Baginda merupakan Chancellor yang pertama UPNM. Selaku Chancellor, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Al-Watiku Billah Sultan Nizan Zainal Abidin telah berkenan mengurniakan ijazah kehormat Dr. Falsafah Pengajian Strategi kepada Yang Berbahagia Jeneral Tun Haji Ibrahim bin Ismail Bersara dan ijazah kehormat Sarjana Pengajian Peperangan Operasi Melawan Insurgensi kepada Yang Berbahagia Pegawai Waran 1 Temenggung Kanang Anak Lelaki Langkau Bersara buat julung-julung kalinya seramai 148 orang graduan sarjana muda dan 2 orang graduan sarjana dianugerahkan ijazah pada istiadat ini. We'll be right back.